Selamat tengah hari dan salam sejahtera. Saya Siti Zawawi dan ini Ringkas TVS. Kerajaan Sarawak sedang berusaha menjadikan Sibu sebagai bandar ketiga berstatus bandaraya menjelang tahun 2031 dengan beberapa projek besar dalam perancangan untuk mencapai wawasan itu. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, projek berkenaan termasuk pelan pembangunan semula Bukit Asek, peluasan kawasan bandar dan komersial Sibu, menaik taraf infrastruktur digital dan membangunkan kawasan tanah gambut di Bukit 5 sebagai kawasan simpanan semula jadi. Untuk dilaksanakan dalam pelan jangka panjang strategi pembangunan pasca COVID-19 2030, beliau berkata projek itu akan membantu Sibu yang telah memenuhi prasyarat lain seperti mempunyai universiti untuk mencapai status bandaraya. Abang Johari berkata Majlis Pembandaran Sibu telah mencapai kejayaan besar dalam mentransformasikan Sibu sejak 40 tahun yang lalu. For us to look forward for the next 40 years, at least the next 10 years. You have the objective of turning Sibu into a city 2031. And therefore, the next 11 years, we have to work hard and plan Sibu so that Sibu can achieve the city status. Sementara itu, menurut Abang Johari, jawatan kuasa bagi pelan pembangunan semula Bukit Asek telah dibentuk dan unit perancang ekonomi EPU telah diminta untuk bekerjasama dengan Lembaga Pembangunan dan Lindungan Tanah LCDA mengenai perkara berkenaan. Menyifatkan ia sebagai tugas yang penting, Abang Johari berkata ia memerlukan kerjasama antara agensi serta penduduk di Bukit Asek. Tambah beliau, Bukit 5 akan menjadi kawasan hijau apabila diisytiharkan sebagai simpanan semula jadi, sama seperti taman semula jadi Piasau di Miri dan Kuching terletak berhampiran kawasan perindustrian bandar. We have identified Bukit Kemunyang as another center for you to expand your development plan in Sibu itself. That will be connected, of course, to the Bukit Lima as well as to Kampung Nangka. That become an urban area, also commercial area that can be developed. As the chairman mentioned about, you must have better land. So I think we have to plan Sibu in such a way that people can come at the same time we develop the real estate in Sibu. Beliau menambah pelan pengembangan itu akan membantu meningkatkan hasil Majlis Pembandaran Sibu daripada RM80 juta ringgit kepada RM100 juta ringgit setahun dan rizabnya daripada RM25 juta ringgit kepada RM50 juta ringgit yang merupakan satu daripada prasyarat untuk mencapai status bandaraya. So I think we have to plan Sibu in such a way that people can come at the same time we develop the real estate in Sibu. That will definitely become a source of revenue for Sibu in terms of real estate. Kerajaan negeri juga katanya bersetuju untuk menaik taraf infrastruktur digital Sibu sambil menambah pihak berkuasa Multimedia Sarawak SMA telah diarahkan untuk bekerjasama dengan Majlis Pembandaran Sibu bagi mewujudkan keterhubungan internet yang pantas. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan kelulusan projek bangunan baharu Majlis Pembandaran Sibu di Dataran Tun Tuanku Haji Bujang Fasa 2 bagi memperingati ulang tahun majlis dengan harapan ia akan menjadi simbol untuk bergerak maju ke arah tahun 2030. Upacara penghormatan terakhir terhadap mendiang timbalan Ketua Menteri Sarawak, Tan Sri Dr. James Jemut Masing di Association of Church in Sarawak ACS di Jalan Stampin Kuching akan berlangsung sehingga pukul 2 petang hari ini. Pada jam sekitar 9 pagi tadi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg serta isteri hadir bagi memberi penghormatan terakhir buat mendiang. Untuk perincian lebih lanjut, kita bersama Lorenzo Isaac yang berada di lokasi. Silakan Lorenzo. Terima kasih. Hari ini saya berkesempatan untuk menemui anak buah mendiang Sri Dato' Amat Dr. James.
Beijing, Gabriel Lihan akan memberi cerita selanjutnya mengenai kepribadian mendiang. Selama 58 tahun Sarawak Merdeka, Kerajaan Negeri telah berusaha membangunkan negeri dan mengutamakan keselesaan rakyat. Sarawak telah mencapai kemajuan pesat dalam segala aspek pembangunan dari segi fizikal, ekonomi dan sosial. Bagi mengikuti semua kemajuan yang telah dan bakal dilaksanakan, saksikan Randau Jalan Pemansang program temubual berbahasa Iban bermula 17 Oktober ini setiap Ahad jam 9 malam hanya di TVS saluran 122 Astro dan MyTV. Setakat suku ketiga tahun 2021, Kerajaan Sarawak telah mengutip hasil pendapatan sebanyak RM5.833 bilion. Kebanyakannya datang daripada sumber-sumber berikut. Cukai jualan negeri, RM2.395 bilion. Pampasan tunai bagi hak-hak minyak dan gas, RM1.287 bilion. Dividen, RM720 juta. Faedah dan pulangan daripada pelaburan, RM325 juta. Pembayaran balik dan geran persekutuan, RM235 juta. Risit perhutanan, RM223 juta. Premium tanah, RM212 juta. Pampasan tunai bagi duti import dan duti excise ke atas produk petroleum, RM120 juta. Royalty air mentah, RM145 juta. Sumber lain seperti royalty pelombongan, jualan air dan sewa tanah, RM171 juta. Harus diingati, aktiviti menyelam memang berisiko dan terletak pada disiplin dan pematuhan protokol yang tinggi. Jangan sesekali berasa angkuh dengan keupayaan kita kerana bila di dalam laut, kita umpama berada di dunia asing. Mesti menjaga laut. Rugi kalau kita tidak jaga dia. Tapi di Miri, banyak yang masih sihat, masih cantik. Santex Commercial merupakan badan berkaitan kerajaan atau GLC di bawah naungan kerajaan negeri yang menjadi pemacu pengkomersialan produk Sarawak Heritage serta digital products di Sarawak. Inisiatif ke-12 daripada 81 inisiatif Ketua Menteri Sarawak ini diambil bagi membantu pelajar Santex serta komuniti setempat untuk memasarkan produk mereka pada peringkat domestik maupun peringkat antarabangsa. Santex Commercial mempromosikan produk fizikal serta perkhidmatan yang terbahagi kepada bidang teknikal dan bidang digital. Perkhidmatan dalam bidang teknikal menyediakan kemahiran pengelektrikan, kecantikan, pemotongan rambut dan sebagainya yang turut dikomersialkan melalui aplikasi Sarawak Expert. Satu ekosistem lengkap yang bermula daripada latihan hingga kepada proses penjanaan pendapatan dapat dicapai dengan adanya Santex Commercial yang diwujudkan oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Negeri Sarawak, sebuah negeri yang nyata luar biasa. Inilah misi untuk mengeksplorasi keindahan dan keunikan negeri Sarawak. Perjalanan ke lokasi pun dah menjadi seperti sesuatu pengembaraan. Macam-macamlah yang ada. Budaya, sosial, landscape, flora, fauna dan alam semula jadi. Jom bersama aku, Chopi dan Amir mengembara pusing Sarawak ini dalam Kemah Kita Bah. Rakan penyampai di studio. Hari ini saya berkesempatan untuk menemu bual anak buah mendiang Tan Sri Dato' Amat Dr. James Jumut Masing. Gabriel Lihan akan memberikan cerita selanjutnya mengenai kepribadian mendiang. Uncle James was very loving. He's very caring. But every time when we came, whenever we enter into his house, he would always greet us. Hi, Lihan. I'm called as Lihan. Hi, Lihan. Hello, young man. And he's very concerned about our studies as cousins. How were we doing in school? And he would always encourage us to do very well in our studies. Just like he would encourage his children, he would encourage all his nephews and nieces to do the same lah. To give the best. And
And as many know, he loved reading books, and he would always share certain books that he likes. And I personally remember one time when we were away, I followed him to a bookstore, and he was just telling me the different types of books that he loves. Uncle James is I'll miss him a lot. Some people thought I was his bodyguard because I was always with his kids, right? With Emma and Ashley. So whenever we walk, we go walks, or people would, hey, is that a bodyguard or something like that? And those little moments is moments that I will really, really treasure and I will miss. Uncle James is also, because of his knowledge, he's also very spiritual. He's very wise, and he puts the local people first, first-hand, you know, experience to that, and I really admire that, and I'm very grateful and thankful, but at the same time, I will really, really miss him a lot. I'll miss him a lot. Yeah, thank you. Apakah kata-kata semangat mendiang kepada Gabriel Lihan dulu yang sangat diingatkan sampai sekarang? I think this was a while ago. He would often tell me to study hard and to do well in life, and always help the local community. He's a very family person, a very family man. So he would always encourage Lihan, make sure you study hard, do well in your studies, do well in school, because that is what really matters when you go on and you move forward ahead, lah. And to always explore, to always get into the adventure of life. I remember one time, I think this was 4 years ago, he would, you know, sit me down and he tell me to really pursue studies, education lah, education well, and to learn to write, because he knew I had I like, you know, writing as well, and to learn to keep journals, keep memories of life. He did, so that's one of the things that he encouraged me to do. And something that I remember in memory very well. I think that's pretty much it lah. Yeah. Terima kasih, Gabriel Lihan. Setakat itu saja yang saya boleh kongsikan kepada rakan penyampai di studio. Saya Lorenzo Isaac dan juru kamera Zaim Zarfan, TVS Kuching. Kita kembali kepada studio. Terima kasih Lorenzo Isaac. Baik, seterusnya, sementara itu menurut penganalisis politik Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, Profesor Madia Stanley Bai Kadam Kiai, mendiang merupakan seorang yang mesra dan tidak sombong. Sifat keterbukaan itu telah membuatkan orang sekelilingnya merasa selesa. Tambah beliau lagi, mendiang juga bukan seorang yang hanya bercakap kosong. Menarik perhatian saya apabila saya berjumpa dengan orang yang ketika itu beliau sudah ada pendidikan yang tinggi, ya, sudah ada PhD, sudah menjadi YB, dan yang menarik perhatian saya, mendiang ini apabila dia bercakap dengan kita, dia tak kira pangkat, usia, ada yang berpangkat, ada yang tak berpangkat, yang tua dan muda, dia seolah-olahnya seperti kawan dia semua orang. Jadi kita jadi kawan dia, jadi kita tak ada segan apabila nak bercakap dengan dia. Walaupun kita dari aspek saya ketinggalan dari segi segala-galanya berbanding dengan beliau. Yeah. Baik, laporan tadi mengakhiri ringkas TVS untuk hari ini. Saya Siti Zawawi, salam hormat dan jumpa lagi.
Selama 58 tahun Sarawak Merdeka, Kerajaan Negeri telah berusaha membangunkan negeri dan mengutamakan keselesaan rakyat. Sarawak telah mencapai kemajuan pesat dalam segala aspek pembangunan dari segi fizikal, ekonomi dan sosial. Bagi mengikuti semua kemajuan yang telah dan bakal dilaksanakan, saksikan Randau Jalai Pemansang program.